Selamat pagi semua. Hari ini kita nak buat telur masak awan. Okey. Awan kan cantik, fluffy, gebu-gebas, betul tak? Okey. So kita nak buat cara nak masak telur tu nampak macam awan. Okey, first of all, kita nak sedikit garam, okey, sebut lada hitam. Okey, kita nak pakai oven ya. Okey. Lepas tu apa? Mixer. Okey, separate the eggs, telur kuning dengan telur putih. Lepas kita dah separate telur putih, okey, kita akan on slow kita punya mixer. Okey, dan mula ni sampai dia jadi fluffy. Nampak tak dia akan jadi bubu? Macam awan. Dia dah tak berair dah. Okay, so look at this. Okay, berbuih kan. Okay, nah, ambil buih ni, letak ke dalam baking sheet. Okay, kita nak masukkan dalam oven. Okay, letak dalam bentuk bulat, flat sikit. Okay, letak dalam bentuk macam ni. Okay, nampak macam awan. Okay, sekejap lagi kita nak apa, masukkan egg yolk juga dah, telur kuning dia. Okay, letakkan pepper sikit. Alright, lepas tu garam. Okay, dan masukkan ke dalam oven untuk 5 minit. Okey. Okey, masukkan ke dalam oven 180 darjah. Okey. Selama 5 minit. Wow, tengok tu, cantik kan awan kita. Ha, oh, gebu-gebaslah. Okey, sekarang pula slowly ambil telur kuning tu, okey, and letakkan di atas. Kena hati-hati lah bagi tak pecah, saya pun tak pandai sangat. Yes, dapat satu. Okey. Allah, tak mau cantik tu. Okey, now lagi satu. Slowly, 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 Sandra, slowly. Okey, lepas tu letakkan ke atas. And then masukkan untuk lagi 3 minit. Sekejap, saya letak sudu dulu. Oh no, panas, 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 panas. Okay, here we go. Cantik kan? Alright. And kita tutup 3 minit, okay? Tu dia, cantik dan masak dah. Okay. Oh, gedi-gedi tu. Teluk dia gedi-gedi. Amik korang. Okay. Now, so, so nice. Nah, telur ni tak payah masak pun lah. Macam telur, kita makan telur goyang, telur gedi tu. Okay. Let's see. That is so nice. Okay. Have fun everybody. Okay. Ini adalah cloud egg. Okay. Telur awan. Yeah. Let me know how it is once you guys have added.